Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Cahaya di Atas Tau. Okay, hari ini Kim Siriti nak kongsikan kepada sahabat semua legenda 110 Exhaust Tembak Bulan. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Okay, jadi motor ni dah hampir siap. Nah, motor ni nak setting ni je lah. Nak setting sprocket. Okay, jadi Abang Idola kita akan set sprocket. Okay, jadi akan set sprocket lah. Ni pun sprocket dah kecil. Kena bagi kecil lagi. Ha, untuk bagi top speed power kan. Okay, jom kita tengok lah. Okay, tu Abang Idola kita. Tu Abang Idola 1. Tu Abang Idola 2. Tiga tu otai. Otai mesti berbisa. Okey, dah petang lah, nak balik lah. Okey, jadi ni spek legenda exhaust tembak bulan lah. Okey, jadi Abang Kiong kata sikit lagi lah untuk setting sprocket. Tak banyak lah. Abang, boleh dengar bunyi tak? Hmm? Boleh start dengar bunyi tak? Boleh. Okey, okey. Okey, jadi Abang Idola kita bagi payung. Bunyi dia. Okey, jadi jom kita dengar bunyi dia lah. Okey guys, jom ramai-ramai support, follow Shopee CDT. Terbaik guys.
Okey kerja ini bos. Okey. Okey. Tiga sahabat. Wah ni, dan itu ya tuan yang kuat. Dia ni aku kau mahu apa yang kau. Ayo lah. Eh bila tukar? Cantik. Sebelah kiri tekan logo cahaya di atas tab. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.